Riding for the Disabled Associated RDA Terengganu meluaskan khidmatnya dengan menawarkan rawatan terapi berkuda secara percuma kepada rakyat negeri ini yang mempunyai penyakit berkaitan tulang dan saraf bermula akhir bulan ini. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan NGO Negeri Wan Sukairi Wan Abdullah berkata, menerusi pembentangan belanjawan Terengganu yang lalu, Kerajaan Negeri akan memperuntukkan RM500,000 kepada RDA Terengganu dengan fokus kepada anak-anak orang kurang upaya atau OKU dan anak-anak yang menghadapi masalah pembelajaran. Program RDA Terengganu ini bukan sahaja kepada kanak-kanak OKU dan juga kanak-kanak yang lembam dalam pelajaran, tetapi juga kita luaskan kepada rakyat jelata ataupun orang-orang biasa yang mempunyai masalah kesihatan berkaitan dengan sendi, tulang dan sebagainya lagi untuk juga mendapatkan rawatan melalui program RDA Terengganu ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis pelancaran RDA Terengganu yang disempurnakan Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin serta majlis penyampaian hadiah kejohanan kuda lasa antarabangsa Piala Sultan Mizan 2019 di Taman Endurance Antarabangsa Terengganu TIEP di Lembah Bidung, Setiu. Hadir sama Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudi Mokhtar yang dipertua Dewan Undangan Negeri Datuk Yahya Ali, Setiu Usaha Kerajaan Negeri Datuk Muhammad Zahari Muhammad Azhar serta barisan Esko Kerajaan Negeri. Wan Sukairi yang juga merangkap pengerusi RDA Terengganu berkata, buat permulaan program terapi berkuda itu akan dibuat di dua lokasi iaitu di TIEP dan Terengganu Equestrian Resort TER di Kuala Ibai. Kita sekarang ini menumpukan kepada tempat yang pertamanya di sini, di Lebah Bidung ni, TIEP, untuk sasaran kita terutama kepada mereka yang berada di kawasan Besuk dan juga Setiu. Dan selepas ini, iaitulah selepas daripada Oktober ini, kita merancang untuk mengadakan di tempat yang kedua, di Terengganu Equestrian Resort, TER, di Cenderi, Kuala Terengganu, untuk manfaat rakyat yang berada di Kuala Terengganu, Marang, Hulu Terengganu. Dan untuk sementara mungkin juga untuk daerah Kemaman dan juga Dugun. Dan insyaAllah, sekiranya kita mendapat sambutan yang baik dan hasil ataupun kesan daripada program kita ini memberangsangkan, kita insyaAllah akan membuka di tempat-tempat yang lain. Sementara itu, Wan Sukairi berkata sehingga kini RDA Terengganu mempunyai seramai 85 orang sukarelawan dan 8 ekor kuda yang disediakan untuk tujuan terapi ini.